Salam, selamat pagi semua dan selamat datang ke renungan harian kita pada hari ini. Jadi pagi ini Pastor akan ambil renungan daripada bacaan epistola kita minggu lepas, iaitu daripada Efesus bagi 2 ayat 11 hingga ke ayat 22. Tapi pagi ini Pastor mau kita fokus kepada ayat 14 saja. Ayat 14b dikata ini dalam bahasa Iban, dikata nganak tebuh yang pu ia udang rebuh ke kota tinyerak sidak lalu ngaso sidak bermusuh ngau pangan diri. Saya baca balik, nganak tebuh yang pu ia udang rebuh ke kota tinyerak sidak lalu ngaso sidak bermusuh ngau pangan diri. Dalam bahasa BM dikata macam ni, dengan kematiannya di kayu salib, Kristus telah merobohkan tembok pemusuhan dan pemisahan mereka. Dengan kematiannya di kayu salib, Kristus telah merobohkan tembok pemusuhan dan memisahkan mereka. Jadi tajuk perkongsian Pastor pagi ini ialah memecahkan tembok pemisahan. Tembok pemisahan. Jadi Pastor mau cerita tentang tembok ataupun walls, dalam bahasa Inggeris walls, dividing wall. Mungkin saudara tengok ataupun pernah dengar tembok Berlin, the Berlin Wall. Tembok Berlin itu dia dibina pada bulan Ogos tahun 1961. Dia memisahkan negara Jerman dan juga kota Berlin. Berlin Barat, Jerman Barat dan Jerman Timur. Ini berlaku selepas Perang Dunia Kedua. Jadi sebelah barat itu mereka banyak dibantukan oleh tentera-tentera bersekutu, iaitu Amerika, Perancis dan juga British dulu. Dan belah barat itu dia banyak disokongkan oleh Rusia ataupun komunis blok ketika itu. Jadi mereka membinakan tembok situ, kota situ, untuk memisahkan dua negara ini. Supaya apa? Supaya orang daripada timur sana tidak boleh pergi ke barat, orang komunis tidak boleh ke sana, dan sebaliknya. Dan tembok itu tinggilah, kurang lebih 11 kaki tinggi. Dia buat daripada batu-bata. Kemudian di atas tu lagi, apa lagi? Dia ada pasang kawat duri, ada terowong sana. Sebelum sampai tembok tu lagi ada parit dibuat. Dia parit. Kenapa? Supaya kereta tidak boleh rempuhkan tembok tu. Kemudian memang ada jaga situ. Ada jaga, ada dapat petrol. Pada malam hari diadakan cahaya dan ada anjing pengesan jagakan juga. Jadi tembok itu ketika dan tembok itu dirobohkan pada tahun 89. Mungkin kalau kamu ada selalu tengok berita, kamu tahu. Saya tidak tahu kalau kamu ke sekolah ada baca tak sejarah tentang Perang Dunia Kedua, dan itu berlaku. So selama tembok itu dibina dulu, kurang-kurangnya 100 orang telah mati ditembak, dibunuh ketika itu. Jadi mereka tidak beri amaran. Kalau dia tengok orang coba menceroboh, nyeberang ke tembok saja, tengok terus tembak saja, tanpa beri amaran sebagainya. Itu yang berlaku lah selama tembok itu dibina daripada tahun 61 hingga ke tahun 89. So kurang lebih 100 orang mati. Tetapi apabila tembok itu dirobohkan pada bulan 9 November 1989 ketika itu, kamu tahu berjuta-juta orang bersukacita. Saya pun tengok TV ketika itu bersukacita. Mereka bersukacita lah kenapa? Mereka boleh bersatu balik. Mereka yang ada saudara belah barat sini boleh berjumpa dengan saudara mereka belah timur sini. Itu tidak ada lagi tembok Berlin terkenal. Itu tembok Berlin. Kemudian kamu juga saya kamu semua pernah dengar The Great Wall of China, tembok besar negeri China. Tembok besar negeri China. So tembok besar negeri China tu dia dibinakan kurang lebih 2000 tahun dahulu, dan panjangnya
lebih 4.500 batu, 4.000 batu. Dia mulai daripada bancaran gunung di Korea sampai ke padang gurun Gobi di China sana. Okey, dan tujuan mereka benarkan tembok ini adalah untuk menjaga orang Cina kuno dulu daripada orang yang cuba menyerang mereka daripada utara. Okey, so itulah tembok negeri Cina. Jadi dari satu simbol yang tulen, yang besar bagi orang Cina, dan itu juga pada zaman dulu sampai sekarang orang kata one of the wonders of the world. Kerana sungguh mengagumkan mereka boleh benarkan tembok tu yang panjang kata tadi 4.500 batu kan, dan orang bila jalan atasnya sekarang. Okay. Itu tembok ya. Kemudian di dalam Bible kita juga ada tembok. Tembok, kalau kau baca buku Yesua, kamu dengar bahwa di kota Jericho dulu, kota Jericho ada tembok besar sana. Okay. Kalau kita baca dalam kitab Yesua bagian 6, Yesua memimpin bangsa Israel masuk kota Jericho dan dia merobohkan kota Jericho. Tapi cara dia roboh kota Jericho tu lain, sungguh pelik, lain, ajaiban, kerana dia roboh kota Tuhan. Firman Tuhan mengatakan Joshua memimpin bangsa Israel mengelilingi kota itu selama 7 hari dengan dengan setahu dia. Kemudian imam-imam pikulkan tabut perjanjian ketika itu. Lempung peti adat, mereka keliling kota itu selama 6 hari, 1 hari 1 kali. Tapi pada hari ke-7 mereka meninggalkan kota itu selama 7 kali. Dan pada hari terakhir sekali Joshua pun suruh orang dia majung, berteriak, bersorak. Kemudian dia punya imam-imam pun tiupkan trompet. Kemudian Bible memberitahu dengan cara itu kota Jericho sudah roboh. Kota Jericho. Okey, so itulah begitu kamu tembok-tembok yang terkenal di dalam dunia dan di dalam sejarah. Okey, dalam sejarah. Okey, sejarah. Cari tembok ini sangat penting. Orang selalu benarkan tembok. Kenapa? Tembok tu guna dibenarkan untuk mempertahankan diri dia ataupun untuk melindungkan diri dia. Okey, untuk melindungkan diri dia. Itu orang membenarkan tembok, tembok. Dan itu tembok yang terkenal tadi. Tetapi selain daripada itu, kita juga ada tembok di mana-mana saja pergi kamu tengok ada tembok. Orang selalu ada tembok tau, ada tembok. Contohnya seperti kamu. Kamu tengok mereka yang tinggal di rumah teres. Kita ambil satu contoh sekarang. Kita tinggal rumah teres. Bila pemaju buat rumah apa berlaku? Dia buat rumah kan ini, blok ni, blok ni, blok ni. Kemudian selalu dia pagar dengan dawai kawat tu, dawai yang wire netting tu. Tetapi apabila orang tuan rumah tu dah beli rumah, dia pada buat, dia buat wire lagi. Dia buat tembok situ. Kadang-kadang tembok tu pakai kaki, kadang-kadang dia terus tutup dindingnya. Okey. Hanya belah depan saja dibuka. Okey. Kita selalu mau benarkan tembok. Kenapa? Sebab kata-kata untuk keselamatan kita dan sebagainya. Dan sebagainya. Okey, kita selalu buat tembok macam tu untuk menjaga diri kita. Tetapi orang ada katalah, kalau mau jaga, mempunyai saudara jiran yang baik kita benarkan tembok lah. Benarkan tembok. Okay. Tembok yang baik itu dia kata akan membuat kita jadi jiran yang baik. Kenapa? Mungkinlah dalam sampah-sampah tidak boleh pergi ke jiran sana sebab ada tembok dan sebagainya. Tapi di sebalik itu ada juga keburukannya lah. Karena kalau rumah kan angin pun tidak boleh bertiup masuk ke rumah kita kerana tembok terlalu banyak sangat. Okey, itu tembok sangat. Okey. Jadi sebegitu kamu boleh tengok tembok ataupun walls di mana-mana saja, di mana-mana saja. Jadi kita ni daripada kecil dan besar sebagainya, ya. Jadi daripada kecil besar, kita ni banyak dibentukkan oleh tembok-tembok yang dibenarkan di sekeliling kita ataupun dibuat kita sendiri saja, dibuat sendiri. So banyak tembok yang kita benarkan. Okay, banyak tembok benarkan. Okay, tembok yang yang menghalangkan kita daripada bahaya
dan sebagainya. Dan tepi tembok tu juga boleh mempunyai kuasa lah. Dia punya kuasa untuk memecahkan kita. Ada sepehan-sepehan tu tidak boleh mengenal kita ataupun boleh mengenalkan kita juga. Okey. Dan kadang-kadang tembok tu juga boleh orang kata apa? Boleh memisahkan kita lah daripada orang lain sebagainya. Okey. Jadi Paulus sini dah beritahu kita tentang tembok sini. Okey, apa yang Paul beritahu tentang tembok tadi? Paul tengok begini. Paul beritahu tembok tu tadi adalah tembok pemusuhan dan pemisahan. Okey. Paul beritahu kita tadi dalam ayat 14b tadi dia kata tembok pemusuhan dan tembok pemisahan. Okey, tembok pemisahan. Jadi tembok pemisahan tadi dia akan mengasingkan kita, memisahkan kita dan mendatangkan sepehan ataupun pecahan yang akan mengasingkan kita, Okey. So itulah tembok yang suruh kita pisah daripada orang lain. It's a wall that set people apart. Okey. Jadi tembok ini juga kadang-kadang buat kita sangsi, buat kita ini curiga dan tidak percaya kepada satu sama lain, antara satu sama lain. Okey. Dan tembok ini sebegitu kamu, dia boleh menghancurkan ataupun membunuhkan persekutuan kita punya fellowship ni. Dan tembok ini juga boleh boleh melahirkan prasangka ataupun prejudis. Prejudis, kemudian dia juga boleh menyebarkan gosip-gosip dan melepaskan anjing-anjing perang. Okey. So beritahu kamu, tembok ini datang dalam bermacam-macam rupa bentuk. Okey. Bermacam-macam rupa bentuk. Tapi itulah, tembok ini akan memisahkan kita sebenarnya. Okey. Dan setengah tembok itu kamu tengok dia akan ditutupi, disalutkan dengan baldu dan sebagainya. Tengok tembok itu disalutkan dengan baldu, dia memisahkan orang daripada orang yang kaya, orang yang hidupnya mewah dengan orang yang tidak kaya ataupun orang yang tidak mempunyai kemampuan. Itu ke tembok. Dan ayat juga tembok, orang kata tembok kulit domba, sheepskin, yang menaikkan pemusuhan di antara orang yang berpelajaran dan orang yang tidak berpelajaran. Okey. Itu tembok. Jadi sebetul kamu, manusia ni suka sangat tembok ni. Jadi kita bina sangat banyak tembok. Untuk kita memisahkan orang sebagainya. Jadi kita ni boleh saya katalah hidup di dalam dunia yang sangat risau dengan tembok ini. Okey. Jadi Paul dia beritahu kita sini bahawa pada zaman dulu juga mereka ni banyak binakan tembok. Tembok apa? Tembok yang tinggi untuk memisahkan orang-orang Gentiles dengan orang-orang yang Yahudi, terutama sekali di rumah Tuhan, di tempel di Jerusalem. Okey. So apabila kita pergi ke rumah Tuhan di Jerusalem dulu, orang Yahudi ni dia boleh bebas sikit masuk ke dalam, tapi ada had-hadnya. Kalau wanita, ini kuasa-kuasa dia. Dan kalau orang Gentiles ataupun bukan orang Yahudi, mereka akan tinggal di luar perkarangan rumah Tuhan saja. So ada tembok-tembok untuk memisahkan mereka itu. Dan kalau mereka ni melepasi tembok itu, mereka nanti akan tidak boleh salah orang lain lah. Mereka kena salah diri mereka sendiri kerana mereka telah melepaskan tembok yang tidak sepatutnya mereka lakukan tadi. Okey. Itu tadi. Okey. So tembok ini saudara, bagi saya dia mencerminkan ada prejudis, prasangka. Prasangka. Dan itulah yang isu selalu ada di antara orang Yahudi dan orang bukan Yahudi ataupun orang Gentiles juga tu. Okey. Jadi ini berlaku pada zaman Paulus dulu. Jadi mereka ni tidak punya kasih
mereka sudah hilang kasih di antara satu kumpulan ini. Okey, so kalau orang Yahudi itu mereka memang tidak suka betul orang Gentiles ni ataupun orang Yahudi, orang bukan Yahudi ini. Okey, jadi banyak peraturan-peraturan ataupun adat-adat yang mereka lakukan supaya mereka boleh memisahkan diri mereka daripada orang Gentiles ini. Okey, so contohnya orang Yahudi dia tidak perlu beri pertolongan kepada wanita orang bukan Yahudi, walaupun ketika itu dia melahirkan seorang anak ataupun walau ketika itu dia sangat memerlukan sesuatu bantuan, dia tidak boleh bagi bantuan. Dan begitu juga orang Yahudi, mereka tidak akan masuk ke rumah orang Gentiles ni ataupun orang bukan Yahudi tadi. Dan kalau kita masuk ke rumah mereka, itu adalah satu, orang kata kalau sekarang, perbuatan yang haram. Dia buat diri mereka ni tidak suci ataupun tidak kudus, dan harus ada seremonial, ada upacara untuk membersihkan diri mereka. Dan begitu juga untuk bernikah ataupun kahwin dengan orang Gentiles adalah satu perkara yang sangat dasar sekali, dan dia punya hukum tu boleh bawa kepada hukum maut pada zaman dulu. Okey, jadi itulah yang berlaku antara orang Yahudi dan orang Gentiles pada ketika itu. Okey, dan kalau orang Yahudi itu kahwin dengan orang biasa Gentiles, boleh kita katalah dia macam orang itu mengundangkan maut, maut. Okey, itu yang berlaku. Jadi mereka sangat benci antara satu sama lain pada zaman dulu itu. Okey, so itu yang kita tengok. Jadi mereka ni ada tembok di antara orang Yahudi dan orang Gentiles ketika itu. So macam mana pula dengan kita orang Kristian sekarang? Kita dalam penyajian baru sekarang. Okey, adakah kita boleh benci mereka ataupun boleh tolong mereka dan sebagainya? Jadi Paulus ini dia buat satu statement yang sangat berani. Dia beritahu kita bahawa Tuhan Yesus telah merobohkan tembok itu tadi. Saya baca pada kamu dalam Efesus bagi 2 ayat 14 ni. Dia kata, hal itu demikian kerana Kristus sendiri telah membawa kedamaian untuk kita dengan menjadikan orang Yahudi dan orang bukan Yahudi satu umat. Dengan kematiannya di kayu salib, Kristus telah merobohkan tembok pemusuhan yang memisahkan mereka. Kristus memasukkan semua perintah dan peraturan dalam Taurat supaya daripada dua kaum itu dia boleh menjadi mereka satu umat yang baru dan hidup bersatu dengan dia. Dengan cara itu Kristus mendatangkan kedamaian. Okey, itu daripada Efesus 2 ayat 14-15. Okey, so itulah sebegitu kamu ayat yang sangat bagus yang Paulus beritahu pada kita supaya kita harus tidak ada prasangka ataupun sanksi prejudis terhadap orang yang lain. Jadi daripada petikan ini saya tengok bahawa kalau kita ada prasangka, ada sanksi, ada curiga terhadap orang lain, saya percaya itu adalah satu perkara yang salah dalam pandangan Tuhan. In the eyes of God, inside of God, itu adalah perkara yang tidak betul. Okey, jadi kita dalam Malaysia ni, kita juga tinggal hidup dengan orang kata berbagai-bagai bangsa, suku, kaum, agama dan sebagainya. So macam mana? Kita juga kan selalu prasangka, ada sanksi, ada curiga, ada prejudis terhadap satu sama lain. Okey, satu sama lain. Terutama sekali dengan bangsa laut lah ataupun orang Muslim. Sebab kita pun tengok macam mana mereka laku yang betul lah. Mereka tindakan mereka terhadap orang yang bukan Muslim dan sebagainya. Tapi saya beritahu kamu, kita sebagai orang Kristian sepatutnya kita tidak boleh menyentuhlah. Memang salah lah
mereka buat itu. So bagi saya salah juga untuk orang bangsa lain tidak suka kita, bencikan kita, ada prasangka bagi kita. Dan tapi kita juga salah kalau kita sentiasa ada prasangka, sanksi, ada prejudis terhadap bangsa lain. Okey, itu sabita kamu, itu satu perkara yang tidak betul. Jadi Paulus ingatkan kita sini supaya kita jangan ada prasangka terhadap satu sama lain. Sangat penting. Tapi kenapa kita selalu ada prasangka terhadap orang, terutama sekali terhadap bangsa laut ini? Kenapa? Sebab saya beritahu kamu, kita manusia ni kan suka sangat untuk membencikan orang, mudah sangat untuk membencikan orang. Kita dengar orang ni macam-macam ni, kita pun sudah benci-benci mereka dan sebagainya. Itu sikap kita manusia. Okey, kita lupa bahawa mereka itu adalah umat ataupun manusia yang diciptakan oleh Tuhan seperti kita juga. Jadi kalau kita ingat bahawa mereka juga adalah manusia yang diciptakan oleh Tuhan, saya beritahu kamu, kita harus mengasihi mereka, kita harus menghormati mereka, kita juga harus boleh menerima mereka. Tetapi memang saya tahulah ini bukan perkara yang senang untuk kita lakukan. So kalau kita tidak percaya pada Tuhan Yesus, kalau kita lupa pada kasih kurnia Tuhan Yesus, kita tidak akan boleh buat perkara itu. Dan kalau kita sentiasa ingat tentang kasih kurnia Tuhan Yesus dan mati untuk semua sekali, barulah kita boleh terimakan mereka. Okey, jadi seperti mana saya kata tadi, ianya salah bagi orang Yahudi untuk membencikan orang Gentiles, kan? Dan ia salah juga bagi kita orang Kristen untuk membencikan orang yang tidak seiman dengan kita, dan juga salah untuk mereka tidak mengasihi kita ataupun tidak menerimakan kita. Okey, so kita kena sentiasa menerima antara terus lain. Kita kena robohkan tembok-tembok yang kita bina atau membina kita supaya kita membencikan mereka. Okey, so memang sukarlah. Kenapa? Kerana kita telah dibesarkan dalam suasana yang sentiasa mencuriga dan selalu prasangka terhadap satu sama lain. Tetapi kalau kita menyimpan perkara itu dalam hati kita, sebab itu kamu, kita tidak boleh ada keramaian dan juga sukacita dalam hati kita. So untuk kita mengelakkan tu, kita harus jemput Tuhan Yesus dalam hati kita supaya kita boleh merobohkan tembok yang memusuhkan kita tadi dan juga memecahkan kita dulu. Terutama sekali bukan kepada bangsa-bangsa lain saja, tetapi juga kepada saudara-saudara kita yang seiman. Okay, jadi kita juga saudara, kadang-kadang walaupun kita kata kita sama-sama Kristen, tapi kalau kita tengok cara hidup kita, kita juga banyak prasangka kepada kawan-kawan kita. Betul? Kita selalu bezakan, oh ini orang Iban daripada Kapit, kami orang Iban daripada Seri Aman, saya orang Dayak daripada kawasan ini, mereka orang Dayak daripada sana. Kita seharusnya saudara tidak boleh ada prasangka ataupun prejudis ataupun sanksi, perasaan curiga terhadap orang macam tu. Okay. Sebab apa? Yesus telah menyatukan kita. Dia kata tadi, tidak ada lagi orang Gentiles dan tidak ada lagi orang Yahudi. Semuanya telah disatukan. Okay. Itu yang dikatakan Paulus kepada orang Galatia. Saya bagi tengok, sudah kamu tengok Galatia bagi 3 ayat 28. Dia kata, dalam hal ini tidak ada lagi perbezaan antara orang Yahudi dan dengan orang bukan Yahudi, antara abdi dengan orang bebas, antara lelaki dengan perempuan. Kamu semuanya menjadi satu karena Kristus Yesus. Okay? So kita harus bersatu. Kita tidak boleh selalu mendirikan tembok. Tapi sedihlah, tengok kita orang Kristen tidak kadang-kadang bersatu. Kita kata, oh mereka tu Methodist, mereka tu Lutheran, mereka tu SIB, kita Anglican, oh mereka SDA.
Tidak boleh. Siapa Jesus datang ini untuk menyatukan kita. Untuk menyatukan kita. Okey. Jesus datang sini, dia merobohkan tembok-tembok yang jadi pemusuhan dan juga yang memisahkan kita tadi. Bukan antara orang Yahudi dan orang bukan Yahudi saja, tetapi tembok yang memisahkan semua orang tadi. Jadi Tuhan Allah kita, dia ingin membenarkan atau createkan, menciptakan satu manusia yang baru ini. Seperti mana yang kata tadi dalam Galatia tadi, dia kata tidak ada lagi perbezaan antara Yahudi dan dengan orang bukan Yahudi, antara abdi dengan orang bebas, antara lelaki dengan perempuan. Kamu semuanya menjadi satu karena Kristus Yesus. Okey, itu. So, ada satu cerita, sama akhirkan renungan ini satu cerita. Ada satu orang budak kecil, budak hitam. Dia pergi ke satu fun fair. Okay. So dalam fun fair itu dia lihat orang itu menjual belon tu. Jadi orang itu jual belon itu, dia mau ambil tarik perhatian orang ramai apa dia buat tahu. Dia macam biasalah, dia kata belon, kemudian ada belon tu ada warna merah, ada warna hijau, ada warna biru, ada putih. Okay. Kemudian dia potong belon warna merah tu. Belum tutup naik ke atas dan naik ke atas tinggi hingga hilang daripada pandangan. Kemudian beberapa minit lagi dia potong lagi yang warna lain, semuanya naik juga supaya hilang ke pandangan. Kemudian ada satu belon hitam tu. Jadi budak kecil ni pun tengok. Dia tanya pada jual tu. Dia tanya, "Uncle, ini kalau uncle lepaskan belon ini hitam ni, ada ke dia akan naik sampai atas macam yang belon lain?" So uncle tersenyum, dia tengok. Kemudian dia tengok budak tu kan, dia senyum. Kemudian uncle tu tengok dia. Dia pun potong tali belon yang hitam tu. Belon tu pun naik sampai ke atas. Jadi dia pun beritahu pada budak kecil tadi. Dia kata, "Boy," dia kata, "ini bukan warna dia suruh dia naik, boy," dia kata. "Tapi apa yang ada pada dalam dia tu, itu yang buat dia naik," dia kata. Apa yang buat dia naik dia. Okey. So begitu kita lah. Kita jangan tengok orang luar saja. Kita harus tengok orang dalam dan diri kita juga. Okey. Sebab itu saya percaya kita tidak boleh kata kita dekat dengan Tuhan kalau kita jauh daripada orang. Amin. Seulang balik. Kita tidak boleh kata kita dekat daripada orang kalau kita mau menjauhkan diri kita daripada orang. Sebab seperti orang lain tu juga dia ingin dekat pada Tuhan. Jadi dia macam satu bulatan circle lah, tengok ke tengah. So kalau bulat tu bulatkan, dia semua mau pergi ke tengah tu. Jadi kalau kita mau dekat pada Tuhan, kita juga harus dekat dengan orang lain. Baru kita boleh pergi boleh dekat dengan Tuhan. Kita tidak boleh kata dekat dengan Tuhan tetapi kita menjauh dari kita daripada orang lain. Oleh sebab itulah pagi hari ini saya minta kita supaya kita robohkan tembok pemusuhan dan tembok pemisahan yang mungkin kita bina sendiri ataupun yang telah orang bina untuk kita. Karena Tuhan Yesus datang yang kita. Dia kata dia telah merobohkan tembok pemisahan tadi dan tembok pemusuhan tadi supaya kita jadi satu. Dan Tuhan Allah kita, Tuhan Yesus kita, dia ingin mencipta kita manusia, menciptakan kita jadi manusia yang baru. Amin. So itu renungan kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Bapa di surga, alam kuasa, ucap syukur dan kasih Tuhan atas renungan pada kami hari ini. Hari ini Kau ingat kami supaya kami memecahkan tembok yang selalu memisahkan kami, Tuhan. Karena tembok yang kami diri itu, Tuhan, dia akan menjauhkan kami daripada orang lain. Dia buat kami ada perasaan prasangka, perasaan sanksi, perasaan curiga terhadap orang lain, Tuhan. Dan saya percaya itulah satu perkara yang tidak menyenangkan Kau. Biar kami menyadari, mengetahui, mengingati bahawa Engkau datang ke sini, Tuhan, bukan untuk memisahkan kami, untuk menyatukan kami. So tidak ada bezanya kami, sama ada kami ini pandai,
dalam akademik kami ini bodoh akademik kami ini kaya miskin Tuhan. Kami adalah semua manusia diciptamu, dan biar kami boleh menerima, menghormati antara satu sama lain, manusia yang bersama-sama cipta dan manusia yang kau datang sini untuk menyelamatkan Tuhan. Terima kasih Bapa atas pertolongan beri pada kami pada pagi ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami syukur. Amin.